سبحان الله سبحان الله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سカリلاجي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين حمدا لله صلاة وسلاما على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi awliya illah. Segala pujian kita rafakkan ke hadrat Allah Subhanahu wa taala Selawat dan salam buat junjungan agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wasallam sebagai nabi dan utusan Allah untuk menyampaikan risalah iman, risalah Islam, risalah ihsan, dan serta seluruh Tata cara hidup Tata cara mati Tata cara untuk kita berada di alam berzah Tempat persinggahan Sementara sebelum menuju negara yang abadi Alhamdulillah musimi-musiman Ini adalah siri jelajah utara Kedah dan Pulau Pinang Yang dah sampai kepada saat yang terakhir jika diikutkan jadual sepatutnya berakhir pada pagi tadi. Kerana habis saja ceramah pada malam ini saya perlu terus bertolak balik ke Seremban. Suara pun dah semakin serak, dah semakin pecah. Kerana musim-musim pun faham, saya ni kalau ceramah, ton suara tu meninggi saja. Satu kerana semangat, tapi yang lebih utama kerana yang hadir sama adalah ramai juga di kalangan muslimin. Jadi auto saya jadi macam tu. Tak dapat nak buat suara rendah atau lembut. Jadi masya-Allah muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Barakah surau yang sangat imarah ini yang diberi nama Surau Tajul Ulum. Subhanallah. Dengan keikhlasan mereka yang menjadi tulang belakang kepada rumah Allah ini Dengan kekuatan jemaah karyah dan sebagainya Maka Allah mengizinkan saya Dengan rasa penuh syukur Untuk hadir di sini pada malam ini Allahu Akbar Jika pihak surau merasakan kalian bertuah Sayalah sebenarnya yang patut rasa bertuah Datang dengan rasa rendah diri saya bukan layak untuk berada di sini Kerana kita sama sahaja tidak ada beza Yang membezakan kita hanyalah takwa. Boleh jadi kameramen tu ha? Boleh jadi yang merakam Boleh jadi yang susun kerusi tu Boleh jadi yang susun kapet, yang susun tikar tu Boleh jadi yang bersih-bersih tandas tu mereka adalah golongan yang dipandang dan mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Boleh jadi saya yang dipandang mulia ini rupanya sangatlah hina di hadapan Allah. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, "Inna akramakum indallahi atqakum." Yang paling mulia di kalangan di kalangan kamu di sisi Allah adalah orang yang paling takwa. Jadi mudah-mudahan di kalangan kita ada orang yang bertakwa. Kuat bangun tahajudnya istiqamah. Seorang wanita yang sangat sabar. Dengan ujian Allah yang datang melalui suami, datang melalui anak. Subhanallah, dia di kalangan as-sabirin, di kalangan orang-orang yang sabar. Dan ada satu pintu syurga yang dinamakan babu sabar. Pintu sabar, bila orang-orang yang sabar ini masuk ke dalam syurga lalu seluruh para malaikat akan berdiri di setiap penjuru syurga untuk menyambut kedatangan orang-orang yang sabar lalu diucapkan salamun alaikum bima sabartum salam sejahtera ke atas kamu disebabkan sabarnya kamu di dunia dahulu. Ada di kalangan kita di kalangan as-sabirin ada di kalangan al-mustaghfirin, orang yang selalu mohon ampun dengan Allah. Ada di kalangan as-siddiqin, orang yang setia sebenar. Apa yang dia ucap, itulah yang ada di dalam hatinya. Apa yang dibuat pada khalayak, begitulah juga yang dibuat ketika dia bersendiri. Orang yang sangat benar. Sebab susah sekali. Orang yang apa yang dicakap, itulah yang terbaik di dalam hati. Salah seorang sahabat Nabi berkata, "Jika dibelah dadaku ini, sama apa yang aku sebut sebagaimana apa yang ada di dalam hati." Kita yang sebut kita redha belum tentu hati kita redha. Kita yang sebut kita ini takut neraka Allah belum tentu hati kita ini pecah rasa takut dengan neraka Allah. Yang kita sebut kita cintakan Allah belum tentu betul hati kita ini cinta pada Allah. Boleh jadi dalam hati ini terlalu besar cinta pada dunia. Lebih besar cintakan suami sampai jadi hamba. Terlalu besar mencintai diri sendiri sampai bertuhankan diri sendiri. Mengambil selendang Allah lalu bersifat takabur. Allahu Akbar na'udzubillahi min zalik. Alhamdulillah muslimin muslimat di mati Allah sekalian. Sebelum saya sampai ke sini, petang tadi kami singgah dulu di sebuah madrasah tahfiz. Bersungguh-sungguh benar mereka menjemput. Itulah di antara asbab kami sampai lewat. Mohon maaf sangat. Itu tak masuk dalam jadual tu. Jadi ziarah dulu ada pusat tahfiz. Pelajarnya tidaklah ramai. Saya bukan memilih-milih nak pergi tahfiz yang besar saja. Walaupun ada orang kata begitu kan. Subhanallah mencari barakah di tempat orang yang menghafaz gulaan. Jadi sampai di lokasi untuk saya bersiap untuk pulang, dah sampai maghrib dah. Jadi itu pun dalam keadaan terburu-buru, Alhamdulillah, mohon maaf. Saya telah mengambil masa kalian menunggu. Namun menunggu di rumah Allah, Nabi SAW bersabda, barang siapa berdiam di rumah Allah. Tak kira lah masjid ke surau, namanya musallat, didoakan oleh para malaikat dengan tiga doa. Allahumma ufillahu warhamhu wa tuba alaihi. Ya Allah ampunilah dia, rahmatilah dia, terimalah taubatnya. Kita tak kuat nak mohon ampun dengan Allah satu jam. Sebelum ini bolehlah. Ampunilah aku ya Allah, ampunilah, ampunilah, ampunilah. Lama, -lama tertidur. Tetapi sepanjang kita berada di rumah Allah, didoakan tanpa henti oleh para malaikat. Mudah-mudahan sepulangnya kita daripada majlis ilmu daripada rumah Allah ini dalam keadaan suci dan bersih daripada dosa. Dosa ni banyak kategori. Dosa besar, dosa kecil, dosa yang kita tahu, yang kita tidak tahu. Dan yang lebih banyak kita tak tahu pun itu dosa dan kita masih berterusan dalam dosa. Pasu dosa yang lama dan dosa yang baru. Mana lagi banyak dosa lama ke dosa baru? Ingat tak seminggu yang lepas buat dosa apa? Tak ingat. Semalam pun dah tak ingat. Rasa macam tak berdosa pula tu. Rasa semalam tak ada buat dosa apa-apa. Ha, macam tu kan? Sedangkan sejak daripada balik, kita dah mula menanggung dosa dicatat setiap saat. Dosa dengan kawan-kawan sekolah menengah, dosa dengan cikgu-cikgu ngompat, dosa dengan pesyarah, dosa. Ya Allah tidak berhenti. Dan yang keempat kategorinya adalah dosa yang kita ingat dan yang kita lupa. Kita memang terlalu banyak dosa yang kita lupa. Allahu Akbar. Sebab itu sangat mustahak untuk kita berada di majlis seumpama ini. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya para malaikat menaungi para penuntut ilmu dan seluruh makhluk mendoakan dan memohon keampunan Nabi sebut sehingga kan burung berterbangan, ikan di lautan, mendoakan dan memohon ampun kepada mereka yang hadir ke majlis ilmu. Allahu Akbar. Ilmu ini musimi musimat adalah cahaya. Kalaupun kita ada cahaya lilin pada waktu malam yang gelap, sudah cukup untuk kita nampak jalan nak balik ke rumah. Betul atau tidak? Tapi jika tidak ada cahaya, mungkin jatuh longkang Mungkin accident. Kalau semua cahaya tak ada, gelap gelemat. Nak cakapnya walaupun sekecil itu cahaya, dia telah boleh membantu kita untuk sampai ke destinasi dengan selamat. Sebab itu disebut man arada dunya fa bil ilm siapa nak dunia dengan ilmu wa man aradal akhirah siapa nak akhirat nak syurga fa bil ilm mesti dengan ilmu wa man aradahuma siapa nak kedua-duanya fa alaihi bil mesti dengan ilmu subhanallah allahu akbar um, betul ke tadi seingat saya kita belum mula lagi dengan al fatihah belum lagi kan okey sama-sama kita membacakan suratul fatihah a'udzu minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin Amin, amin ya Rabbal Alamin. Terima kasih juga ya kepada pihak yang datang membuat rakaman. Saya sebenarnya memang mengalu-alukan siapa sahaja buat rakaman supaya majlis ilmu kita lebih tersebar luas. Terima kasih kepada Surau Tajul Ulum, Taman Seri Mahkota Sungai Ular, Kulim Kedah. Ustaz Azhar Mansur selaku imam merangkap pengerusi Surau Tajul Ulum yang berusaha keras di sebalik tabirnya antaranya adalah adinda saya iaitu Siti Khadijah binti Harun. Siti mana Siti? Ha, tak tahu dia ada bawa anak-anak kecil ya. Sebenarnya adik saya Siti Khadijah, Ustazah Siti Khadijah dengan suaminya Muhammad Faiz, Ustaz Faiz, memang dia nikah dengan orang Sungai Ulak ni lah. Ha, jadi dekat je kan. Memang pergi rumah adik. Ha, dia kata kalau lah saya tak dapat malam ni. Dia kata dia boleh ganti. <laughs> Subhanallah. Nanti Siti marilah orang nak tengok adik Ustazah Hasmak ni. Ha, serupa ke tidak. Siti mari Siti. Mari ikut belakang Siti. Masya Allah. Adik kandung. Saya tak ingatlah nombor berapa. Nombor enam eh Siti. Ke nombor lima. Adik-adik sepuluh -adik orang. Tapi bila kita nak sebut tu jadi confused kan. Ha, nombor lima rasanya. Yang pertama Najihah, yang kedua Ibra, yang kedua saya Asma, yang ketiga Ibrahim, yang keempat Aisyah, yang kelima Abdul Hadi, yang keenam Asia, yang ketujuh dia. Ha, dia ketujuh. Lima pun enam pusalan. Yang ketujuh Siti Khadijah. Yang kelapan Muhammad Nasrullah. Yang ke eh tak tak. Eh yang ke Ah ya yang ke-8 Siti Aminah. Yang ke yang ke-7 Siti Aminah. Ada ah, confuse. Yang ke-8 Siti Aminah, yang ke-9 Muhammad Nasrullah, yang ke-7, yang ke-10 Nabila. Ha, dua orang dok Kedah. Nabila belajar Unisham tengah habiskan uh, apa ni pengajiannya dalam medik. Siti Aminah tu pun doktor juga. Subhanallah. Uh, yang ni dua-dua adalah ustaz dan usazah. Jadi saya sebenarnya kerap datang kedah Senyap-senyap Pergi rumah adik tu lah Sebab emak uh, memang suka duduk rumah Duduk rumah apa ni Adik saya ni kena duduk sebulan Masya Allah, Allah Sebab dia ada rakan sebaya Dan ada persatuan dia <laughs> Bukan persatuan apa ya Sama-sama besan ni sama-sama balu Jadi dia ada kawan ha, Jadi mak mertuanya pun hadir Masya Allah yang kuat memujuk ni Minta juga subhanallah walaupun saya kata ada temu janji hari Isnin tu kena dah ada. Jadi terima kasih banyak Masya Allah. Ha, dia sediakan makan minum pada tim dan sebagainya. Seterusnya kepada barisan ahli Jawatankuasa surau tajul ulum. Musimin musimat yang dikasih sekalian. Seterusnya pihak uh, surau tajul ulum tadi. Pengerusi majlis kita sangat bagus orang muda Masya Allah. Ha, uh, memberitahu kita dan janganlah kita tinggalkan jejak kita tanpa meninggalkan tanda kasih dan cinta kita kepada rumah Allah ini dengan melakukan infak dan sedekah. Ha tu dia adik. Ha daripada belakang, beri laluan sikit ah. Ha. ha. dia memang harap saya rasa nak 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 saya sebut. <laughs> nah, nanti dia kata Kak Mak ni. Dia panggil saya Kak Mak, adik-adik panggil saya Kak Mak. Asma kan jadi Kak Mak, Mak. Masa saya kecil, bukanlah kecil sangat. Masa saya sekolah menengah kan, bila saya jalan dengan adik-adik, dia panggil saya Kak Mak, Kak Mak. Orang pandang saya atas bawah sebab dengan Mak. Kata mudanya Mak. Pada adik beradik. Mak tu dalam bahasa Arab maksud dia Ma'un Air. Ha, jadi saya tak kisahlah dia panggil saya Kak Mak bunyi kasar pun. Ma'un Air. Mudah-mudahan saya jadi sejuk, lembut seperti air. Ha, bangunlah Jad Siti. Siti Khadijah nama dia. Buka je orang nak tengok. Okay. Ha, subhanallah namanya Siti Khadijah. Cakap sikit Siti. Cakap. Cakap, cakap Siti. sikit. Ah, tak. Okey dah bagi. Okey subhanallah. Jadi lepas ni boleh jemput Zah Siti Khadijah ya. Ha, dengan jadi pineng, kan Siti kan? Simpan empat. Simpan empat. Ha gitu Siti. Jadi Kak kan, Mat dah jalankan tanggungjawab promosi Siti okey. Masya-Allah. Selingan ya masya-Allah. Siti duduk je sini. Kak ada hal. Siti join jual. Oh, okey okey subhanallah keduniaan ya. Dia dia kata join menjual di luar subhanallah. Menurun kakak dia. Ah menurun kakak dia subhanallah alhamdulillah. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita tahu tu tanda dah masuk isyak kan? Tetapi kerana majlis ilmu tidak ada masalah solat isyak dilewatkan. Okey. Tajuk kita pada malam ini ialah kehidupan di alam barzakh kehidupan di alam barzakh. Dan insya-Allah rujukannya adalah saya menggunakan kitab yang telah disusun oleh bekas mufti wilayah persekutuan, bekas menteri agama iaitu Datuk Dr. Ustaz Haji Zulkifli Muhammad Al-Bakri. Subhanallah dengan tulisan yang sangat detail dan jelas daripada bab sebelum menghadapi kematian saat menghadapi sakaratul maut sehinggalah saat selepas kewaf, uh, kematian kemudian bagaimana suasana di alam kubur kemudian bagaimana rupa malaikat munkar dan nakir dan soalan bocor malaikat munkar dan nakir kemudian sampai peringkat bagaimana contoh-contoh kematian yang baik dan kematian yang buruk dan suasana kubur bagi orang yang baik dan bagaimana kubur pula orang-orang yang melakukan maksiat dan sebagainya. Jadi subhanallah kalau nak cerita daripada awal sampai akhir sampailah maghrib esok pula. Ha baru habis. Jadi insyaallah kita cuba mana yang kita mampu kerana yang lebih dahsyat musibah yang lebih berat daripada kematian itu sendiri adalah apabila manusia melalaikan daripada buat persiapan untuk hadapi kematian. Kita memang takut dengan mati. Tetapi para alim ulama berkata, ada perkara yang lebih dahsyat daripada kematian, iaitu lalai dalam menghadapi kematian. Berpaling dan sedikit mengingati kematian serta meninggalkan daripada beramal soleh yang merupakan bekal setelah kematian. Bahkan pada kematian terdapat pesanan serta pelajaran bagi orang yang berfikir dalam kitab At-Tazkirah halaman 18 hingga 19. Jadi jelas kematian adalah sesuatu yang kita takuti. Tetapi tidak lebih tidak lebih ditakuti atau musibah yang lebih berat ialah mereka yang tidak melakukan persiapan untuk menghadapi kematian. Allahu Akbar. Musimi musiman. Kalau kita nak pindah rumah, berapa lama persiapan kita buat? Nak pindah rumah sebulan mungkin lebih awal nak pindah rumah lepas tu lain negeri pula lepas tu bila pindah kalau rumah yang kita pindah itu belum lengkap kita tetap boleh duduk sebab boleh beli sementara dah duduk nanti belilah sikit sebanyak dan jika ada barang tertinggal di rumah yang lama kita boleh lagi patah balik betul kan tetapi sebaik berlaku kematian Walaupun satu saat kita meraung meminta untuk dipulangkan kembali, kita tidak boleh lagi kembali. Kita dah mula berpindah ke alam yang baru dinamakan alam barzah. Subhanallah, Allahu Akbar. Inilah perpindahan yang sebenar sebagai seorang manusia, sebagai seorang hamba Allah yang jauh lebih penting untuk kita buat persiapan. Allahu Akbar. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Kalau kita lihat kitab ini menceritakan tentang definisi kematian dan pengertiannya. Mati dalam bahasa Arab membawa maksud ataupun perkataannya al-maut. Merupakan kata terbitan daripada mat, yamut, mut, mautan sekian-sekian yang membawa maksud mati. Allahu akbar. Imam Al-Qurtubi dalam At-tazkirah halaman 18 menyebut para ulama menyatakan bahawa kematian bukan hanya musnah atau lenyapnya seseorang dan tidak akan ada lagi kejadian selepas itu tetapi kematian adalah terputus atau terpisahnya hubungan antara roh dengan badan bertukar atau berpindahnya suatu keadaan kepada keadaan yang lain suatu tempat ke tempat lain dan ia mati merupakan Salah satu musibah yang paling besar mati dinamakan dengan musibah berdasarkan firman Allah fa asabatkum musibatul maut lalu kamu ditimpa musibah kematian Allahu akbar Ada dalam satu kitab bab kematian menceritakan himpunan kematian-kematian yang baik dan bagaimana kita nak dapat kematian yang baik Kemudian diceritakan pula bentuk-bentuk kematian yang buruk ada seorang hamba Allah Bukan cerita zaman dahulu kala Ataupun cerita zaman sahabat Tetapi cerita zaman sekarang Bagaimana orang yang sangat ketika hidupnya Banyak melakukan maksiat Suka minum arak Lalu pada saat akhir dia nak mati Kan dia orang Islam Bila saat akhir dia nak mati Lalu ahli keluarga membisikkan kalimah syahadah Kemudian mungkin diberikan air sebab disebut dahaga-dahaga. Tetapi yang dia merang meminta adalah berikan aku arak, berikan aku arak sampailah mati. Itulah yang diraungkannya dia minta arak. Begitu juga perihar orang yang saat datangnya kematian dia masih lagi menjadi orang yang fasik. Orang yang melakukan maksiat. Ada kisah orang yang suka melakukan atau mengambil harta cara yang haram iaitu menerima rasuah ataupun suka beri rasuah. Saya ada banyak pengalaman muslimin muslimat. Banyak orang buat pengakuan yang terlibat dengan rasuah. Bila terlibat dengan rasuah dia sebenarnya tak suka rasuah, benci rasuah. Tetapi dia terlibat dengan perniagaan kontraktor. Nak dapat tender kerajaan tak dapat-dapat. Rupanya bila dia masukkan saja folder tu ataupun kita panggil apa tu envelope tu kan orang kedah panggil envelope kan ha bahasa melayu sampul surat yang masuk borang tender tu bila selit sekali dengan duit tiba-tiba dapat projek dan saat itu dia kata dia merasakan bahawanya pintu rezeki dia mula terbuka dapat tender kerajaan saya cakap perkara ini kisah benar. Dan saya pernah berhadap, berhadapan dengan isu-isu seperti ini. Memang rasuah daripada pihak atas, pihak bawah sikit, pihak tengah, pihak ni di dalam institusi pemerintahan kerajaan masih berdarah daging sangat dahsyat. Pergi kepada institusi swasta. Subhanallah. Lalu dia bercerita. Sejak daripada itulah bermulanya sisi gelap dalam hidup. Bagaimana berlakunya penceraian dan kemusnahan dalam rumah tangga Walaupun hidup kaya raya Anak mula rosak, hati mula tidak tenang Dan dia mula isaf dan berhenti Apabila ditimpa penyakit yang, yang ganjil Kemudian ada lagi kisah-kisah yang lain Bagaimana mati dalam seuluh khatimah Berpenyakit pelik dan sebagainya meracau-racau kerana sumber rezeki yang haram walaupun dia beli ayam yang ada logo halal tapi ayam dibeli daripada sumber rezeki yang haram tetap menjadi bahan bakar daripada api neraka Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kullu lahm min min haram fannaru aulabi Setiap daging yang tumbuh daripada sumber yang haram maka nerakalah lebih utama baginya Jadi kerana itu disebutkan seseorang itu akan mati sebagaimana dia hidup kalau dia suka sangat hadir majlis ilmu. Sama ada di alam fizika ataupun alam maya. Mudah-mudahan ketika dia sedang menuntut ilmu. Dia mati dalam keadaan begitu. Lalu di masyarakat kelak kita akan dibangkitkan dengan kumpulan dan kelompok masing-masing. Dah tak ada dah. Okey. Ahli tapue. kan kita ada ahli tapue kan. Ahli kawai pula, ejen-ejen. Dia panggil apa? Bukan ejen. Kita ni sebagai apa kalau bukan ejen? Ah, dropship ke ataupun ahli lah. Kan? Nak jadi ahli tak yang dia tanya kan? Ada kad ahli tak? Ada ahli Watson kan? Semua itu adalah ahli-ahli dunia. Yang tu dah tak ada dah. Di mana golongan yang suka menuntut ilmu bangkit? Di mana golongan yang kuat bersedekah bangkit? Mana golongan dikumpulkan dengan golongan-golongan mana yang selalu dia membiasakan dirinya ketika dia hidup? Orang yang hidupnya suka bersedekah, insya Allah mati dalam bersedekah. Suka baca Quran, insya Allah mati dalam membaca Al Quran. Suka melakukan amal-amal soleh. Sebab itu sebenarnya persiapan menghadapi kematian bukan bermula saat kita dah mula sakit, bukan sebab dah tua, tetapi setiap hari adalah saatnya kita buat persiapan untuk hadapi kematian. Allahu Akbar, Subhanallah. Muslimin musimat yang dirahmati Allah sekalian. Firman Allah dalam surah Qaf ayat yang ke-19. A'udzubillah billahi rajim. Waja'at sakratul maut bil haqqi zalika ma kunta minhu tahid. Sadakallahul azim yang bermaksud dan datanglah sakratul maut dengan sebenar-benarnya Itulah yang kamu selalu lari daripadanya. Memang kita selalu lari daripada mati. Kerana takutkan kematian menyebabkan manusia sanggup buat apa saja. Baiklah. Hari ini kan kita sebutlah hadis Nabi tentang besarnya pahala sedekah. Siapa yang membelanjakan hartanya sekian-sekian. Subhanallah kita perkeluarkanlah sedekah kita kan? Mungkin ringgit, mungkin lima ringgit, mungkin mungkin ringgit. Subhanallah, hasil daripada keimanan dan cinta kita kepada sadaqah. Subhanallah, satu ketika, contoh saja ya, kita diuji dengan sakit. Yang mana doktor kata, makcik, kaki makcik ni memang tak ada cara lain melainkan potong. Dua-dua kena potong. Daripada mana doktor kena potong? Daripada peha sampai bawah. Tak ada cara lain ke doktor Ada makcik Tapi ubat ni mahal sangat Tapi dah ramai yang makan terbukti boleh baik Mungkin kecimani ke apa ke kan Tapi satu biji Ubat ni satu ribu Kena makan satu bulan Maksudnya tiga puluh ribu makcik Saya nak tanya Sanggup tak makcik ni cari tiga puluh ribu Supaya kaki dia tidak dipotong Sanggup tak Eh, eh, orang sungai ular, Memang tak ada apa eh, kaki potong. Ambil lah doktor, tak ada masalah lah. Ambil, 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 ambil. Tangan pun boleh sekali. <tuh -tuh. Allahu Akbar. Sudah pasti kita sanggup buat apa saja. Lurut habis gelang ke, rantai ke, cincin ke. Minjamlah dengan orang ada tanah jual lah. Rumah pun sanggup lah kita jual baik menyewa. Daripada kita kehilangan kaki yang Allah bagi percuma yang selama ini kita tak syukuri pun. Kita duduk bawa pergi tempat-tempat yang lalai daripada bawa melangkah ke rumah Allah. Tapi saat nak diambil kaki yang percuma itu, baru kita rasa kita tak boleh hidup tanpa kaki. Baru kita rasa kita tak boleh hidup tanpa nikmat Allah yang diberi percuma ni. Yang selama ni yang kita kejar yang lain. Kan harta kemasyuran nama begitu begini dan sebagainya. Tetapi bila bak sedekah digambarkan dapat pahala yang berterusan di dalam kubur. Kita tidak begitu nekat untuk melakukan sedekah. Sebagaimana nekatnya kita untuk mempertahankan tubuh badan yang memang akan hancur. Yang memang akan hilang. Sebaik saja kita menghembuskan nafas yang terakhir. Saya cakap bukan bab orang lain, bab diri sendiri. Sebab itu Allah berfirman dan datanglah sakaratul maut dengan sebenar-benarnya itulah yang kamu selalu lari daripadanya sebab itu orang bila kena sakit covid kan saya pun pernah kena ya pernah positif ya masa tu rasa mati dah dekat kan lagi-lagi kalau stage 3 stage 4 dan sebagainya banyak sedekah masa tu keluar sebanyak-banyaknya Istighfar tak berhenti Jadi isteri yang lembut Tak tinggi suara Subhanallah Maafkan semua orang Masa tu kuat Maafkan semua orang Bersih hati masa tu Setelah Allah kembalikan semula kesihatan Maka kembalilah semula kepada kelalaian Allahu Akbar Masa tu semua buat ni Apa saja tip untuk kembali sehat ni Semua dibuat Yang selama ni tak sayang diri Tak jaga pun kesihatan semua diusahakan sedaya upaya. Betapa manusia sangat takutkan kematian. Allahu Akbar termasuklah saya. Masya Allah. Firman Allah dalam surah Al-Qiyamah. Ayat yang ke-26 hingga 30. A'udzubillahimina syaitanir rajim. Kalla iza balagati taraki. Wa qila man raq. Wa zanna annahu al-firaq wal taffati saqu ila rabbika yawma idzil masaq yal yawma yang bermaksud sedalah janganlah kamu mengutamakan dunia dan melupakan akhirat ingatlah akan hal orang yang hendak mati apabila rohnya sampai ke pangkal kerongkong dan orang-orang yang hadir di sisinya heboh berkata, Siapakah yang dapat menawar jampi dan mengubatnya? Subhanallah, Allahu Akbar. Dan ia sendiri yakin bahawa sesungguhnya saat itu saat perpisahan. Serta kedahsyatan yang bertindih-tindih yang meningkat tingkat dahsyat sangat kematian kesakitan itu. Maka kepada Tuhan mula pada waktu itu, engkau dibawa untuk menerima balasan. Walaupun pakar bius, nombor satu di dunia, dia dah get ready dah Nanti nak hadap sakaratul maut Dia dah pesan dah Dah siap dah set Set apa Set bius tu Yang paling kuat tu Kat rumah siap Dalam kereta siap Mungkin dekat hospital pun siap Nanti kalau apa berlaku Saya nak hadapi kematian Terus cocok je Supaya dia kata Tak nak rasa sakit lah Hadapi kematian Sama ada orang tu Tengah koma ke Tengah tidur ke tengah apa pun tengah bius ke sakaratul maut tetap dilalui sakitnya kematian tetap akan dihadapi oleh setiap yang bernyawa bahkan kita tahu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri merasai sakitnya sakaratul maut walaupun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita kata dan disebutkan malaikat ambil dengan selembut-lembutnya. Kadang-kadang kita tengok di hadapan mata ada kematian yang tenang dengan lafaz yang boleh jelas mengucap kalimah la ilaha illallah. Kita pun sebut mudahnya dia pergi. Langsung tak nampak sakit. Itu zahir yang kita lihat. Kita tak tahu hakikat sebenar yang dia hadapi saat terkeluarnya roh daripada badan. Terpisahnya roh daripada badan. Allahu Akbar Muslimin, Muslimat yang dirahmati Allah sekalian Masya Allah Okey, persoalan Ada yang bertanya Adakah kematian itu makhluk? Sebab Allah berfirman dalam surah Al-Mulk ayat yang kedua Alladhi khalaqal mawta wal hayata liya Ayyukum ahsanu amala Allah yang menciptakan khalaqa mati dan hidup itu sebagai satu ujian untuk menzahirkan keadaan kamu. Siapakah di antara kamu yang lebih baik amalnya? Dan jawapannya adalah benar. Mati juga makhluk Allah. Hidup juga adalah makhluk Allah. Sebab selain daripada Al-Khaliq semuanya makhluk. Al-Khaliq satu saja iaitu pencipta Allah. Selain daripada itu semua makhluk. Termasuk perasaan sedih itu makhluk. Perasaan marah itu makhluk, perasaan rindu, sayang, cinta semua itu makhluk. Sebab itu Allah boleh beri, Allah boleh tarik. Kalau kita fikir datang mana perasaan sedih? Kenapa hati tu boleh tukar sedih, gembira apa? Sebab makhluk. Allah boleh beri. Allah boleh kurniakan kepada seseorang. Siapa yang Allah nak beri rasa tenang dan sebagainya melalui ikhtiyarlah. Subhanallah. Khalifah Umar bin Abdul Aziz pernah menyebut, "Innama khuliktum lil abad" Walakinnakum tunqaluna min dari ila dar. Yang bermaksud kamu semua dicipta untuk kehidupan yang lebih abadi. Kamu sebenarnya berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Subhanallah, Allahu Akbar. Kata Abu At-Tahiyah menyebutkan, Bukanlah kematian itu kecuali adalah sebuah perjalanan dari tempat musnah ke tempat yang abadi selama-lamanya. Subhanallah, Allahu Akbar. Siapa kat sini dah ready nak mati angkat tangan? Siapa dah ready angkat tangan? Bahkan tak sabar Tunggu hari demi hari Hidup lagi Bila bangun pagi? Bilalah nak mati ni Harap-harap matilah hari ni oh, Contoh kan? Hidup lagi Contoh Masya Allah Ada kisah lelaki zaman sekarang Seorang so, sebenarnya kan masya-Allah. Bukan orang yang jauh pun tapi sebenarnya anaknya pun sendiri pernah bercerita. Jadi saya rasa tak salah pun kalau saya ulang balik sebab anaknya juga bercerita secara umum dan terbuka. Ini kisah arwah ayah Ustaz Ayah Ustazah Nur Hafizah Musa yang meninggal lebih kurang 3 bulan ataupun 4 bulan yang lepas ya. Sebenarnya telah cancel lama. Tapi Allah bagi kekuatan yang luar biasa. Masya Allah. Allahu Akbar. Dan kadang-kadang Ustaz Hafizah Musa mesej saya. Memang kami rapat. Masya Allah. Sebab arwah kakak sulungnya tu adalah sahabat rapat saya. Sama kerja, sama menghadapi susah dan payah ujian. Pendek cerita. Pernahlah Ustaz Hafizah mesej saya kan. Dia kata, Asma tolong doakan ayah Kak Cik ya. Kenapa Kak Cik? Ayah Kak Cik ni dia bahasakan Kak Cik dengan saya panggil saya Asma Alam. Ayah Kak Cik ni terlalu merindukan kematian. Sehingga kan kami ini selalu menyabarkan dia bukan untuk hidup. Tolong bukan sabar sebab takut mati. Tolonglah abah sabarlah hidup. Sabarlah lagi untuk hidup ni. Maksudnya sabarlah. Bukan sebab sakit. Sehat je elok jalan mana-mana. Sabarlah untuk menghadapi kehidupan. Setiap bila tiba hari Jumaat, bila nak dekat hari Jumaat, masuk hari Kamis, masuk hari Rabu, ayah, arwah ayah Ustaz Hafizah ni, umur 80 pegi, lebih ya masa pergi, selalu akan mesih anak-anak. InsyaAllah, ayah minta maaf dan ayah reda semua. InsyaAllah moga-moga hari Jumaat ni lah hari untuk ayah. Macam tu lah selalu. Dan bila berlalu hari Jumaat, belum lagi meninggal, dia kata, Abah Kaci akan jadi sehat balik sebab dia tak nak lagi meninggal hari Sabtu, hari Ahad, hari Isnin. Dia mesti kena cergas. Bila tinggal dua hari Jumaat, dia mula ingin seolah-olahnya sakit menghadapi kematian. Subhanallah, Allahu Akbar. Kalau cerita tentang amal solehnya, kebaikannya. Seolahnya seorang yang tidak pernah menyakiti manusia lain dengan kata-kata. Tidak menyakiti hati anak-anak menantu dan cucu. Seorang yang istiqamah saban waktu di masjid. Di rumah Allah. Suka sangat beriktikaf. Banyak membelanjakan harta. Seolahnya telah lama bersedia untuk berpindah ke alam barzah. Sebab di sanalah tempat rehat yang sebenar. Tak perlu lagi mandi, makan, buang air. Tak perlu lagi salat, apa semua. Hanya berdiam di alam barzah menanti berpindah ke alam yang abadi. Namun telah mendapat nikmat. Masya Allah. Saya pernah tanya soalan ni. Dalam majlis ilmu, dalam ceramah macam ni lah. Itu kuliah duha. Muslimat saja. Saja je lah test tanya. Siapa yang dah ready untuk mati? Angkat tangan seorang makcik. Kisah benar. Bukan cerita zaman dahulu kala ya, zaman sekarang. Saya sendiri. Makcik tu dia datang kuliah dengan ditolak kursi roda dengan orang. Lepas tu dia duduk. Makcik Ustazah. Makcik dah lama dah ready Ustazah. Ui, confident je kan? Makcik faham tak soalan saya? Faham. Cik faham. Makcik dah lama dah ready. Ada satu beg siap dah nak pindah. Beg apa makcik? Dalam beg tu ada kain kapan, ada kayu barus. Ada kayu barus betul ya? Ada semua keperluan untuk menguruskan makcik. Semua dah lengkap. Siap duit sekali tak nak nyusahkan anak. Berapa kos untuk uruskan kematian? Dah ada siap dah. Mana-mana makcik pergi semua bawa. Balik kampung ke, kalau pergi berjalan ke apa, mesti beg tu bawa. Makcik tak nak susah siapa-siapa. Tapi kan Ustazah, Makcik ready untuk diri makcik Dah dua orang yang guna Sebelum makcik dah dua orang yang guna Pertama suami makcik Yang kedua anak makcik Jadi makcik dah ready kan ni yang ketiga dah ni Ni untuk makcik Saya kata kenapa makcik bawa ke mana-mana kelengkapan ni Itulah cara makcik ingat mati Uzzazah Duk nampak beg tu tahu dalam tu ada ikan kapan yang bakal makcik pakai jadi tak selera nak ngumpat usazah. Makan banyak pun tak selera. Makan cukup. Cukup saja untuk tegakkan badan. Jadi kalau nak buat perangai tak elok. Ingat mati usazah. Itulah yang terbaik. Orang buat maksiat hari ini. Sebab tak ingat nak mati. Rasa esok ada lagi. Boleh taubat lagi. Saya kata hebat. Orang yang luar biasa. Orang biasa. Tapi hakikatnya keyakinan dan persiapan untuk hadapi kematian itu sangat hebat. Saya nak tanya, kita dah ada belum kain-kapan ke rumah kita? Sazah kain batik banyak, kain baju berjalan banyak, kita banyak baju banyak keperluan untuk hidup yang kita rasa lama. Masya-Allah, Allahu Akbar. Bayangkan ya kalau kita ada set jenazah letak pula di ruang tamu. Lalu-lalu nampak set jenazah tu kan. Lalu-lalu dalam bilik pun ada satu. Baru nak merajuk dengan suami. Geram perangai orang tua ni kan contoh lah. Nampak set jenazah. Kita pun tak lama lah merajuk. Kok matilah. Tak nak lah mati dalam keadaan dilaknat. Tak ada anak lah. lah. Minta maaf Minta maaf Tak kisah lah awak ke saya ke Yazah lah. Saya nak settle. Kok matilah. Mesti ada sesuatu di rumah kita yang mengingatkan kita Kematian tetapi rumah kita sebenarnya banyak dihias indah seolah-nya kita nak hidup sangat lama ataupun selama-lamanya masya-Allah Allah akbar sebab itu nabi sebut orang yang paling bijak adalah orang yang membuat persiapan untuk menghadapi kematian Allahu akbar okey kita baca satu hadis nabi yang panjang tapi sebab panjang saya terus baca terjemahan ya ini adalah hadis sahih diwayat Bukhari dan Muslim tentang kematian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, maut akan didatangkan dengan bentuk seekor kibas yang bercampur warna hitam dan putihnya. Ha, ini hadis Nabi yang sahih ya. Musimi-musimat dengan elok-elok, beri perhatian dan ngantuk ke. Subhanallah. Suara saya kuat ya? <guluh> Perik telinga. Masya-Allah, Allahu Akbar. Saya dah sakit tekan semuanya dah pedih Tapi semangat ya Saya harap muslimat pun semangat Mungkin dah penat tu kan duduk tu kan Kalih bergerak tak apa ha, Jangan berlari je lah ya Maksudnya tukarlah Kejap belah kiri, kejap belah kanan, kejap bersila Kalau rasa tak boleh juga kena berlunjur Berlunjur lah Sungguh Bukan saya kata oh tak ada adat berlunjur Tapi kita faham Bukan setakat semut dah kerengga dah kaki tu Betul kan? Masya Allah cuma tak adalah uh, ketara depan tu kan. Buatlah ke kiri sikit ke apa ke. Okey buat senaman sikit lah ya. Sebab nak baca hadir Nabi tentang kematian ni. Okey subhanallah duduk tegak belaka. ke. Ada tangan kiri kanan kan semuanya ada tangan. Ada tangan tak? Angkat je nak tengok. Masya Allah tangan. Banyak buat kebaikan ke banyak buat maksiat ni. Subhanallah dah berapa lama tangan ni tak urut Suami. Usazah, sentap Sila sentap Ya Allah, urut tu Bukan lama pun Pegang bahu dia sikit Urut sikit leher-leher Urut sikit kepala Tengah sikit kan Dapat pahala Tangan ni akan bercakap Okey, okey Depan pula, depan pula Kena tegak Badan kena tegak Depan pula, depan Masya Allah Okey, subhanallah Kanan pula, kanan, kanan Masya Allah Buat betul-betul Main-main pula Okey, kiri-kiri pula. Subhanallah, Allahu Akbar. Okey, sekarang tangan masing-masing ya. Tangan masing-masing. Pegang pinggang masing-masing. Urutlah sendiri. Masya Allah. Urut sikit pinggang tu, urut. Okey, urut. Urut. Wajib. Ada yang tak urut? Saya nampak ni. Makcik atas kursi. Ui, urut. Urut, urut, urut. Okey, boleh kira ya berapa lipat? <laughs> Okey, urut sikit, urut sikit. Okey, lepas tu letak pula dekat leher, urut leher masing-masing, buat pusing-pusing sikit. Oh, Masya Allah, pusing lembut-lembut, jangan. Kan tergolek kan kepala. Okey, pusing, urut sikit, bahu-bahu, bahu. Subhanallah. Masya Allah, urut. Alah, sekejap je, diri sendiri pun malas. Ha, urut suami lagi lah malas, Masya Allah. Okey, urut-urut sikit bahu, okey. Masya Allah, Allahu Akbar. Okey. Sekarang ni kita buat tumbukan sikit boleh? Tak payah tumbuk orang. Tumbuk angin je. Masya Allah, tumbuk angin ya. Bayangkan kita tumbuk syaitanir rajim. <laughs> macam tu lah. Okey. Macam ni lah tumbuk. Tapi kena buat macam rentap-rentap. Macam melantun gitu. Macam ha macam tu. Ha gitu. Barulah Ha, ada orang buat bunyi kan? Ketak bunyi. Okey, mula daripada sekarang. Sambil zikir, ya salam. Maksudnya Allah yang memberikan kesihatan, kesejahteraan. Okey, mula sekarang. Satu, dua, tiga. Ya salam, ya salam, ya salam, ya salam, ya salam. Okey, boleh je bayang siapa-siapa yang kita rasa nak tumbuh. <laughs> ya salam, ya salam, ya salam. Allahu Akbar. Masya Allah, rasa tak sikit lega? Masa kan? Masa saya buat tu pun berbunyi saya pun. Masya Allah, Allah Okey. Kita akan bacakan tentang hadis Nabi agak panjang tentang hakikat kematian. Maut akan didatangkan dengan bentuk. Seekor kibas. Kita kata biri-biri lah ya. Yang bercampur warna hitam dan putihnya. Lalu seorang penyeru menyeru. Wahai ahli syurga. Maka mereka pun menjulurkan leher-leher dan melihat dengan tekun. Lalu penyeru itu pun bertanya, Apakah kamu tahu ini? Mereka pun menjawab, Ya, ini adalah maut. Mereka semua pernah melihatnya. Kemudian diseru lagi, Wahai penghuni neraka. Mereka menjulurkan leher-leher dan melihat. Penyeru itu berkata, "Apakah kamu mengenal ini?" Mereka berkata, "Benar, ini adalah maut." Maksudnya di sini, ketika kita nak menghadapi sakaratul maut, kita telah dipanggil sama ada dua sahaja. Sama ada kita dipanggil, "Wahai ahli syurga," ataupun "Wahai ahli neraka." Sebab itu boleh jadi orang yang sebenarnya sangatlah sakit menghadapi kematian sakaratul maut. Tetapi kerana dia telah mula dipanggil dengan perkataan wahai ahli syurga, maka sesakit apa pun sakaratul maut, dia terlihat tenang dan sangat mudah, umpama mudah saat nyawa itu ataupun roh terkeluar daripada dirinya tetapi boleh jadi orang yang telah dipanggil dengan panggilan wahai ahli neraka. Dia mula ketakutan, dia mula menggelupur, dia mula dalam keadaan yang sangat ingin lari daripada kematian tersebut. Allahu akbar. Sambung lagi. Mereka semua pernah melihatnya. Maka maut itu pun disembelih. Kemudian penyeru itu pun berkata, wahai penghuni syurga kekal bagi kamu dan tiada kematian serta wahai penghuni neraka kekal bagi kamu dan tiada kematian kemudian beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun membaca a'udzubillahi minasyaitani rajim wa anzirhum yawmal hasrati idh qudiyal amru wa hum fi ghaflah wa hum fi ghaflah yang bermaksud dan berilah amaran wahai Muhammad kepada mereka yaitu umat manusia seluruhnya tentang hari penyesalan iaitu apabila diselesaikan perbicaraan akan perkara masing-masing sedang mereka yang ingkar dalam kelalaian dan mereka yang dalam kelalaian itu ialah penduduk dunia wahum la yu'minun dan mereka tidak beriman. Muslimin muslimat di mata Allah sekalian. Setelah kita mati yang disebut maut itu, setelah itu tiada lagi kematian diserukan kepada wahai ahli syurga selepas ini tiada lagi kematian. Wahai penghuni neraka selepas ini tiada lagi kematian. Walaupun penghuni neraka setelah masuk neraka sangat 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 mengharapkan kematian. Setelah diazab dengan dahsyat, diazab dengan dahsyat yang sampai ke menyebabkan mereka mati, mereka dihidupkan kembali. Ketika itulah mereka mengharap mati kerana mereka menganggap kematian akan menghentikan segala bentuk penyesaan tetapi sebenarnya sudah tidak ada lagi kematian selepas mati yang sementara di dunia ini. Subhanallah, Allahu Akbar. Okey. Sekarang kita nak pergi kepada hakikat muka dan nakir. Nak tahu tak? Nak tahu tak cerita siapa muka nakir, bagaimana rupa muka nakir? Sekarang ni sebenarnya ini siri satu. Saya baca tadi hakikat sebuah kematian. Kemudian dia sebenarnya ada siri yang kedua yaitu menghadapi detik-detik sakaratul maut. Sebenarnya ini poin penting kita akan buat penutup nanti. Maksudnya bagaimana kita nak buat persiapan hadapi kematian. Lepas itu masuk siri yang ketiga, menggapai kematian yang husnul khatimah. Ini menghimpunkan bagaimana nak dapat husnul khatimah. Kemudian ada pula siri yang keempat, iaitu kisah kematian yang mulia. Bermula dengan kisah Nabi Muhammad, kemudian Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Omar, Sayyidina Osman, Sayyidina Ali dan beberapa orang sahabat Nabi yang mati husnul khatimah. Kemudian siri yang kelima, kisah-kisah kematian yang hina, kematian yang buruk dan bagaimana kita nak menghindarinya. Yang keenam tanggungjawab terhadap orang yang mati. Sebab itu Kalimah yang perlu kita ulang bila orang dah nazak satu je itu disebut dalam hadis Nabi. Ulang-ulang kalimah la ilaha illallah. Dia masa tu dah makin kelu dah lidah. Tak perlu kita tuntun, kita pimpin dia untuk baca asyhadu doa la ilaha illallah terlalu panjang. Sebab Nabi sebut mangkana akhiru kalami la ilaha illallah dakhala al jannah. Siapa yang akhir kalimahnya sebut kalimah la ilaha illallah dia pasti masuk syurga. Kemudian ada hadis Nabi mengatakan, bagi orang yang sedang sakit tenat ataupun nazak, bacakanlah surah Yasin. Surah itu bukan dibacakan sebaik selepas mati, tetapi saat nazak itu bergile-gile lah. Anak, menantu, cucu, gile-gile baca surah Yasin. Kerana itulah perjuangan ataupun pertempuran yang sangat hebat berlaku di antara syaitan yang datang menyerupai pelbagai bentuk. Datang dalam bentuk ayah, emak, mungkin alim ulama, mungkin siapa saja. Supaya dengan hanya tunduk, soalannya angkuk saja, jatuh kepada menyembah ataupun kufur pada saat akhirnya. Sebab itu kena sangat bantu keliling itu. Tetapi ramai juga yang lalai pada saat ini. Dah tahu nazar apa Yang duduk sebelah tu dekat hospital dan sebagainya Duk main game Duk main whatsapp Duk main itu main ni sementara tunggu ni Atuk nenek mak ayah yang sedang tenat ni Sepatutnya ahli keluarga bergilir-gilir Dah lengok dia dah baca sekali Okey yang ni pula gile, yang ni pula gile dan sebagainya Allahu Akbar Okey musim-musimah di Allah sekalian jadi saya akan pergi terus kepada yang ketujuh. Hakikat mungkar dan nakir. Ha. Masa saya dah tak lama sebenarnya sampai 9.30 kan. Tapi kita mulai lambat. Boleh ke kalau kita berhenti 9.45? Boleh ya? Boleh tak? Macam tak boleh je? Saya nak balik jauh lagi ni. Seremban. Bukan sampai pukul 3, 4, pukul 5 pagi. Lagi sekarang orang kata jam kan. Sebab cuti kan. Tapi perjuangan perlu diteruskan begitulah. Jadi ibu-ibu walaupun penat ingat balik sekejap boleh tidur dah. Ha saya masih jauh perjalanan. Jadi tak apa penat sekejap ya. Ha masya-Allah. Subhanallah. Kita pergi kepada takrif mungka dan nakir. Mungka dan nakir bermaksud dua malaikat yang bertanya kepada orang yang mati di dalam kuburnya. Dan mereka berdua adalah fitnah kubur ataupun ujian kubur. Beriman kepada kewujudan muka nakir adalah wajib kita. Memang akan jumpa muka dan nakir. Kalaulah muka dan nakir datang jumpa kita masa kita hidup, sebelum tidur datanglah muka nakir. Contohlah ya. Makcik nak tanya ni hari ni ni makcik buat apa? Ini senarai dosa makcik buat. Agak-agak kalau muka dan nakir datang setiap malam belum tidur. Memang soleh-soleh belaka kita ni. Masya Allah Sebab apa? Tengah hari nak buat dosa ngompat Malam ni nak jawab apa pada muka nakir ni Kan Solat lambat Teru terbayangkan datang muka nakir malam ni Berupa yang mengerikan Awal waktu lah kita Nak merajuk, nak muncul mulut, nak tinggi suara Ui Sekerana peringatan itu Tidak akan berlaku saat kita hidup Subhanallah Sebab itu kita sangat penting Bicarakan soal ini supaya ada lah sikit keimanan janganlah hari kita berlalu tanpa teringat kat munkar nakir sebab mereka malaikat ini sudah menunggu kita ni masya-Allah okey kita pergi dulu kepada rupa dan bentuk malaikat munkar dan nakir macam mana rupa malaikat munkar dan nakir ini munkar dan nakir termasuk dalam kalangan malaikat yang wajib kita imani akan kewujudannya dan ujiannya Namun ianya juga termasuk dalam perkara ghaib yang tidak akan dapat tahu melainkan apa yang diceritakan oleh Rasulullah. Terdapat dua riwayat yang menceritakan mengenai sifat dan rupa malaikat Munkar dan Nakir. Okey, subhanallah. Okey, antaranya juga riwayat yang menyatakan bahawa malaikat Munkar dan Nakir ialah malaikat yang menggali tanah dengan taring-taringnya dan menginjakkan kakinya di atas rambutnya Kemudian suaranya seperti petir yang keras. Pandangan kedua matanya seperti kilat yang terang. Kedua-dua mereka membawa palu yang besar. Hal ini sebagaimana hadis yang oleh Umar radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanyakan kepadanya. Okey, kita akan bacakan hadis Nabi ini, tapi sebab panjang saya terus baca terjemahan. Bismillahirrahmanirrahim. Saya minum air coklat sikit ya. Eh? Dia dah datang lapak menggigil. Ha, tu bisik kenapa? Ada apa-apa ke? Tak ada apa. Ha? Bismillahirrahmanirrahim. Lagi sau tengok Ustaz uh, keluar bisik-bisik kan. Kotlah dia bisik bagi nota pada ustazah suruh berhenti. Kan <gisau> macam tu kan. Jadi saya bagi amaran, jangan berani bagi nota. <gisau> saya akan berhenti insya-Allah bukan bukan saya marah, saya saja gurau. Bismillah. Oh ada yang kata pukul 10. Masya-Allah. Insya-Allah. Masya-Allah astagfirullah. Ha. Ibu-ibu boleh ke kan sampai pukul 10? Ha duduklah ya. Saya nak bertolak dah. <tuk bersama> Okey. Bila dah minum air manis tu, saya ada gastri, ada hypo. Ceramah ni guna tenaga all out. Dan tenaga yang paling kuat saya jumpa pakar buah pinggang adalah doktor-doktor pakar Saya tanya kenapa bila saya cemas saya datang gigil kan Sebab dia kata Tenaga badan yang paling banyak digunakan Adalah otak Walaupun orang tu kerja bawah terik matahari buruh ke dan sebagainya Banyak guna tenaga Dia rehat beberapa minit baring sambil tengok TV Sebenarnya dia dah dapat rehat recharge balik tenaga tapi orang yang banyak guna otak, berceramah ni memang otak non-stop dan diperah. Dia tak cukup dengan berhenti rehat. Dia mesti kena tidur yang cukup juga sebab otak dia berhenti masa tidur saja. <laughs> Tapi memang betul pun, Masya Allah. Dan memang akan jadi cepat lapar berbanding orang yang buat kerja dari sudut fizikal. Ha, itu yang kalau kalau orang tak faham, kenapa Ustaz Zani Asyik minum air milu? <laughs> kan, air manis. Ah ha, sebab itu jadi bekalan tenaga segera. Bismillah. Kalau boleh makan nasi, saya makan nasi. Ha, kan pelik lah pula kan. Tengah jam makan nasi. Bismillah. Okey, subhanallah. Kita nak baca ni, hadis Nabi ni. Nabi SAW bertanyakan kepada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Bagaimana Umar jika kamu melihat keadaan kubur berukuran empat depa kali dua depa? Betul tak? Itu ukuran kubur. Dua depa lebar, empat depa. Depa ni gini kan? Empat depa. Masya Allah. Besar ke kecil? Mana lagi besar daripada bilik kita? Mana lebih kecil daripada bilik kita? Ke ada bilik orang memang saiz kubur? Tak ada kan? tetapi kubur yang dilihat kecil itu boleh jadi seluas mata memandang ya. Eh? Nanti kita akan masuk kepada bab keadaan kubur orang yang beriman, orang soleh berbanding kubur orang-orang yang bermaksiat ataupun orang yang kufur. Okey. Lalu Umar, okey. Nabi kata, "Bagaimana Umar, jika kamu melihat kadang kubur berukuran 4 depa kali 2 depa Sementara di waktu itu kamu mula melihat malaikat Munkar dan Nakir. Lalu Umar bertanya, "Siapakah Munkar dan Nakir itu?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Keduanya adalah malaikat yang akan menguji kamu di dalam kubur nanti, yang menggali tanah dengan taring-taringnya dan menginjakkan kakinya di atas rambutnya, kemudian suaranya seperti petir yang keras, pandangan kedua matanya seperti kilat yang terang." Jika seluruh Kedua-dua mereka membawa palu yang besar. Jika seluruh penduduk bumi ini berkumpul untuk mengangkatnya, niscaya mereka tidak mampu melakukannya. Akan tetapi bagi mereka berdua itu, palu itu lebih ringan daripada tongkat ini. Lalu keduanya akan mula menyoal kamu. Jika kamu tidak mampu menjawabnya ataupun kamu cuba menyimpang daripada jawapan, pada waktu itu kamu akan dipukul dengan pukulan dengan sekali pukulan itu menyebabkan kamu terus menjadi hancur lebur seperti abu. Umar bertanya lagi, adakah pada ketika itu aku berakal sebagaimana keadaan aku sekarang ya Rasulullah? Baginda menjawab, ya wahai Umar, nescaya kamu akan ditanya soalan sedemikian rupa. Lalu Umar radhiyallahu anhu berkata, aku akan cuba untuk memenuhinya. Subhanallah. Nanti kita akan pergi kepada soalan bocor yang akan ditanya oleh malaikat Munkar dan Nakir. Hadis ini diwayak by Haki. Ibnu Hajar Asqalani menyatakan bahawa hadis ini hadis yang mursal. musimi muslimat yang mati Allah sekalian. Ha, boleh tangkap tak apa cerita tu tadi dalam hadis yang panjang tu? Kita akan menghadapi malaikat Munkar dan Nakir. Akan bertanya beberapa soalan. Akan bawa palu. Dan kalau seluruh manusia berhimpun Juta-juta bilion manusia ni 2.6 bilion ni Gunalah alat-alat teknologi dan apa pun Nak angkat palu tu Manusia tidak akan mampu mengangkat Maksudnya kita tak tahu Senjata apa pun palu apa Yang dibawa oleh malaikat muka dan akhir ni Namun Nabi tunjuk Nabi kan pegang tongkat tunjuk Tetapi malaikat muka nakir bila angkat Umpama lebih ringan daripada Tongkat ini yang diangkat saya nak cerita kisah benar. Yang berlaku kepada seorang lelaki zaman sekarang ya. Masa tu saya berceramah saya tengok tajuk apa. Dia tunggu sampai semua orang dah balik, dia duduk berdiri lagi. Saya kenal dia, suami saya pun kenal. Seorang businessman yang sangat berjaya, perniagaan untung juta-juta sampai ada ejen seluruh Malaysia. Orang yang kaya raya lah, bisnes sangat uh, cemerlang lah. Keluar TV dan sebagainya. Lepas tu, lama tak dengar berita, perniagaan pun entah ke mana. Dan pada saat itu dia muncul di, hadap, muncul di hadapan mata kami berdua. Lepas tu dia kata, Ustazah saya tunggu, semua orang dah balik. Saya kena cerita juga pada Ustazah. Ini berlaku dalam tiga tahun yang lepas lah, lebih kurang sebelum PKP. Lepas tu, dia cerita Ustazah. Ustazah mungkin pelik kan dulu gini-gini. Lepas tu saya lama diam. Masya Allah. Panjang cerita. Pendeknya. Ha. Masa cerita tu panjang lah. Macam mana kronologi begitu begini. Sakit kena sihir. Rumah terbakar itu ini dan sebagainya. Ujian bertimpa-timpa. Sehinggalah berlaku satu keadaan. Saya tengok insiden ke apa. Ataupun dia dah hilang kewarasan tak ingat lah apa berlaku Dia koma Mungkin insiden kot Dia koma Komalah, Koma lah koma Duduk hospital koma Masya Allah Lepas tu Dia bukan orang tak berilmu ya Latar belakang dia pengajian agama Islam Pernah melakukan ceramah-ceramah agama Dia kata Usazah, Ketika saya dalam tempoh koma Saya sebenarnya ingat memang saya dah betul-betul mati kerana apa yang saya hadapi, saya melihat suara anak dan isteri saya, orang keliling saya menangisi kematian saya yang sangat real. Saya nampak isteri menangis teruk, anak-anak menangis teruk sehinggalah saya nampak keadaan saya dimandikan seperti jenazah. Dan bagaimana kubur saya digali dan bagaimana akhirnya saya dikuburkan semua itu sangat jelas bukan sama-sama. Sebab itu saya katakan bahawa saya masa tu memang yakin saya betul-betul mati. Dan ketika saya melihat isteri dan anak-anak menguruskan dan menangis, saya bertempit sekuat-kuatnya untuk memberitahu dan berpesan pada mereka. Tetapi langsung suara tu tak keluar. Kemudian sebaik saja dia kata Ustazah, apa yang Nabi sampaikan, apa yang para alim ulama cerita pasal kubur ini memang benar. Subhanallah saya seperti mati hidup semula. Lepas tu dia cerita dia kata Allahu Akbar. Bila dah ditanam, saya ditanam di dalam kubur. Beberapa langkah saja ahli keluarga mula meninggalkan. Memang benar datangnya malaikat Munkar dan nakir. Dia kata tak boleh nak gambarkan macam mana rupa. Dan tapi sangat mengerikan. Dan membawa satu yang disebut ni lah disebut di dalam hadis Nabi ni perkataan perkataan apa? Di kedua mereka membawa palu, palu. Dia kata membawa macam sesuatu untuk memukul tetapi alat tersebut tidak ada di dunia dan saya tak boleh gambarkan bentuk. Dan bila ditanya soalan kepada saya, "Ma rabbuka?" Siapakah Tuhan kamu? Ustazah dia kata saya tak dapat jawab Walaupun hati saya tahu jawapan Tetapi mulut saya terkunci untuk menjawab Allahu Rabbi Saya tak dapat jawab Allahu Akbar Dan bila setiap kali ditanya Saya tak dapat jawab Saya dipukul dengan sekuatnya Seolahnya jatuh ke ke ke, ke apa ni ke kerak bumi sejauh sejatuh jatuhnya dan kesakitan yang teramat dahsyat yang tidak boleh digambarkan. Kemudian saya dinaikkan semula. Lalu saya ditanya lagi soalan yang sama. Ma rabbuka, Ustazah. Soalan itu saya tak dapat jawab dan saya berulang kali dipalu, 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 dipalu sehinggalah akhirnya saya sedar semula. Dia kata, Ustazah, kita kalaulah hidup kita ini sepanjang hidup tidak membesarkan Allah walaupun kita memang boleh sebut nama Allah di dunia kita memang lancar je sebut la ilaha illallah asyhadu alla ilaha kita solat baca Quran belum tentu kita boleh jawab soalan muka nan nakir ma rabbuka, siapakah tuhan kamu ui rasa seram tak seram dia kata lepas dia bangun usazah saya bersyukur bisnes saya lingkup saya bersyukur semua-semua ni. Dan mulalah dia ubah 100% kehidupan dia. Anak-anak dia, Masya Allah, seru ditukarkan masuk kepada madrasah, Tafiq dan sebagainya. Sebab dia kata, saya dah lihat bagaimana suasana di alam kubur. Masa itu saya sangat mencari-cari mana amalan yang boleh bantu. Mana Al-Quran yang dibaca. Mana amal soleh yang boleh jadi sebagai perisai ataupun peguam bela. Yang mana Nabi sebut dalam sabda hadis Nabi yang sahih Al-Quranu hujjatun laka au hujjatun alaika Al-Quran itu akan menjadi hujjah mempertahankan kamu memelihara kamu melindungi kamu di alam barzah dan di masyarakat ataupun Al-Quran akan menjadi hujjah melawan kamu Ya Allah dia baca Quran tapi dia tak laksanakan isi kandungan Al-Quran Ya Allah Al-Quran banyak rumah dia tapi dia tak buka Al-Quran Ya Allah dia asyik suruh orang baca kuat dia sendiri tak baca Quran. Contohlah ya, naudzubillah minalik. Al-Quran boleh jadi dua, sama ada hujah pertahan kita ataupun hujah untuk melawan kita. Subhanallah Allahu Akbar. Kisah yang kedua. Anak saya adalah bersekolah di satu sekolah ni. Lepas tu ada guard yang jaga. Bukan guard sangat sebenarnya, dia lebih kepada orang yang khidmat, tapi dia jagalah lalu lintas jaga keluar masuk pelajar. Subhanallah, bila kami nak bagi sikit duit belanja, dia tak pernah terima. Walaupun suami ataupun saya kirim melalui anak, saya kata, ambil lah pakcik, buat minum, buat minum. Eh, tak nak, tak nak, tak nak. Pakcik buat ni kerja ikhlas hati. Setiap petang, setiap pagi, mesti dia ada. Dekat pagar sekolah. Pakai baju biasa. Dia kata, tak ada apa pakcik nak kejar, pakcik nak persiapan untuk mati je. Ini cerita dua minggu lepas. Dia pun cerita sebab anak kami baru pindah ke sekolah ni. Madrasah Asofa. <laughs> Saya sebut je lah ya. Uh, sekolah Tafiz tapi harian. Okey. Tapi dia nak juga bercerita. Dia kata Ustazah. Hari tu pakcik koma. Lebih kurang dua minggu macam tu. Ustazah. Dalam koma tersebut. Dalam tempoh koma. Sebab koma ni dia macam dua alam tau. Kan? Kan? Nak kata doktor, doktor dah tak bagi dah harapan. Kadang harapan tu 20% je untuk hidup kan. Sebab dari segi angka, dari segi tu badan semua dah collab. Tak boleh gerak apa-apa dah. Nak baca sejauh mana fungsi otak semua dah tak tahu dah koma. Keajaiban je boleh hidupkan semula. Dia cerita apa yang berlaku Ustazah. Ini dua minggu lepas fresh lagi cerita ni. Sepanjang koma tu Allah tunjuk satu persatu. Daripada start saya balik Siapa tak ingat umur saya balik Setiap apa yang saya makan Semua Allah tunjuk Mana yang halal, mana yang haram Mana yang syubah Dan semua perbuatan saya Saat saya hidup, semua dibentangkan oleh Allah Yang mana saya ngumpat Mana saya buat maksiat, mana saya sekian-sekian Dan semua amal soleh Ditunjukkan oleh Allah Sangat jelas, saya tak tahu nak gambarkan Ni pakcik umur 60 lebih kat 70 ni saya tak tahu nak cerita Tetapi macam TV, macam wayar gambar Sebab itu jaga sungguh-sungguh usaha apa yang kita makan Allah tunjuk Kita tak ingat usaha apa kita makan Tapi rupanya memang betul Allah rakam Allah catat semua Dan Nabi SAW memang sebutkan Umat akhir zaman antara fitnahnya adalah mereka makan apa saja yang dia nak makan Minum apa saja yang nak minum Tak kisah haram ataupun halal Yang penting Rare Yang penting Nak mencuba Yang penting sedap Tak fikir syubaha ke halal ke haram Anak muda kita hari ini Bimbang Dan saya jumpa banyak lagi kisah mereka yang koma Ada satu kisah um, Nak cerita lagi Ustazah banyak sangat kisah Bolehkah cerita? Ini wanita Tadi dua-dua lelaki Masa tu Saya ada satu program lah Saya adalah peserta Lepas tu saya tengok ada seorang wanita ni Masya Allah Orang sangat macam muliakan dia Orang panggil dia usazah, usazah Orang cium tangan dia Macam orang muliakan Tapi dia bukan siapa-siapa Tak dikenali langsung Ni cerita dalam 4 tahun lepas saya rasa Saya jumpa di Dewan Aikim Masa tu saya hadir sebagai untuk dengar ceramah lah kuliah seminar. Lepas tu Allah takdirkan dekat surau tu saya solat sebelah dia. Lepas tu saya tanya, Ustazah, Ustazah sebenarnya siapa ya? Eh, saya bukan siapa-siapa. Masa tu saya pun bukan siapa-siapa. Saya bukan penceramah lagi ya. Dia kata, saya bukan siapa-siapa. Saya cuma mengajar Quran je. Ustazah duduk dekat mana? Duduk sekitar KL tu lah. Tak jauh tapi dalam bandar KL. Lepas tu saya kata, tapi Ustazah seperti orang yang sangat dihormati oleh ramai orang di sini. Dia kata, dia pun ceritalah. Dia, dia tanya nama saya kan. Saya kata nama saya Asma. Asma, saya ni sebenarnya dah mati hidup semula. Apa yang berlaku? Dia pun ceritalah. Saya ni masa tu denggi berdarah. Dah teruk dah dan doktor bukan bagi 50 50. Maksudnya doktor cakap dah tak ada harapan dan tak pernah kalau kes dah sampai tahap macam ni boleh hidup lagi. Cuma doktor cakap dekat anak-anak semua ni tunggu saja saat kematian. Macam itulah. Memang tak boleh buat apa dah. Ini tahap yang sangat teruk dah ni. Dengki berdarah ni. Dalam tempo tu dia koma lah. Tetapi ceritanya berbeza. Ceritanya apa? Dalam keadaan yang sangat indah. Dia kata saya dipakaikan pakaian yang putih. Naik langit ke langit. Diberi hidangan-hidangan yang sangat indah. Dan saya saya rasa macam saya tak nak kembali. Tak nak, tak nak kembali ke dunia ni sedang menikmati keindahan subhanallah saya ni bila dengar saya tak dah lupa sebab cerita dah lama menangis-nangis saya terus tanya apa amalan ustazah apa amalan ustazah dia cerita dia kata asma macam ni saya kami ni orang susah orang miskin anak ramai saya ngajar Quran je ramai tak bagi upah pun tak ada apa anak-anak kami saya ide tanya, percaya tak rumah kami tak ada peti ais? Kalau tak ada TV hari ni dah ramai, peti ais pun tak ada. Tak ada peti ais. Lepas tu makan kais pagi makan pagi, tapi dia kata rezeki Allah tak pernah putus. Ada je makanan sampai ke rumah. Cukup kami makan. Anak-anak kami kalau sakit, kami memang tak ada belanja, tak ada duit langsung nak bawa pergi klinik, demam ke apa. Yang kami buat, bila anak sakit, sakit apa pun, sakit perut ke sakit apa, kami berubat dengan Al-Quran. Anak-anak akan bergile-gile baca Quran sebab kami yakin Al-Quran itu syifa sebagaimana firman Allah. Tetapi kita janganlah pula kan. Anak demam, duduk baca Quran, tak pergi klinik. Sebab kita bukan sampai tahap macam dia. Dia daripada kecil, keyakinan dan amalan dengan Al-Quran dia sangat hebat. Jadi kita boleh bacakan juga Al-Quran. Berarti yang sama ikhtiar juga dengan obatnya. Saya takut kalau saya tak sebut begitu, lepas ni semua buat tindakan macam tu. Ini orang yang luar biasa, orang yang hidup pada zaman sekarang. Dan dia kata, sepanjang dia koma, sebab anak-anak dia hafaz Quran, selalu dengar Al-Quran. Dia pun ajar Quran, suami pun ajar Quran. Rumah sangat daif, rumah kami kecil. Walaupun tengah bandar Kuala Lumpur, TV memang tak ada, peti air tak ada, tak ada apa-apa, kosong. Masya Allah, dia kata subhanallah saya pun tak tahu dah Ustazah ni tak tahu nak jejak dah mana. Dia kata anak-anaknya suaminya anak-anak bergilir baca Yasin. Tanpa henti. Dah berhenti yang ni pula sambung. Kalau tujuh orang anak tak dapat nak sangat kan. Akhirnya memang sampai dia dibuat research. Kerana perbuat satu yang sangat mustahil. Dah doktor kata langsung tak ada harapan. Tiba-tiba dia bangun dan bangkit semula. Sehat sepenuhnya. Macam saya lihat ketika itu. Tetapi gambaran yang dilaluinya adalah suasana kematian, maksudnya alam sana itu yang sangat indah. Sehingga dia tidak mahu kembali dan bila dia sedar balik, kenapalah belum mati betul-betul. Sebab dia rasa macam dah rehat dah di alam sama. Ini kelebihan orang yang ahli Al-Quran. Dia bukan hafizah, bukan hafaz Quran. Tetapi sangat melazimi membaca Al-Quran. Subhanallah, Allahu Akbar. Okey, kalau nak cerita pasal muka nakir ni banyak lagi. Kita terus pergi kepada soalan muka nakir ya. Boleh ya? Subhanallah, Allahu Akbar. Antara soalan yang akan ditanya di dalam kubur oleh malaikat muka dan nakir. Ha, beria nak catat tu kan? Ha. Lepas tu balik nak berlatih kan? Suruh cucu tanya. Ha, cuba tanya. Wan nak cuba jawab. Kenapa Wan? Wan nak bagi lancar. Nanti muka nakir nak tanya. Ha, subhanallah. Yang dijawab ketika ini bukan ingatan, bukan pengetahuan tetapi iman. Masya Allah, Allahu Akbar. Soalan yang pertama, Man Rabbuka, siapakah Tuhan kamu? Siapakah tempat kamu bergantung? Siapakah yang kamu selalu mengadu? Siapakah yang kamu yakin? Itu yang kita kena selalu belajar bak akidah tu. Kadang kita lebih yakin dengan kelebihan ada pada diri dan sebagainya. Kadang kita beri yakin dengan suami minta tolong dengan dia bang. Awak je boleh tolong saya. Kadang tu dengan kawan-kawan ada orang ada kabel guna kabel selalu. Esok kena renjat dengan kabel tu kan. Semua benda guna kabel sebab dia ada kuasa, ada pengaruh. Nauzubillah akhirnya dia rasa dengan ada kedudukan membuatkan dia ada power semua benda ada yang penting Semua benda boleh asalkan duit Dia rasa yang berkuasa adalah duit Ini yang berlaku pada akhir zaman ni Nauzubillah min zalik Soalan yang kedua ialah Madinuka apakah agama kamu? Din juga membawa maksud Apakah cara hidup kamu? Tak cukup dengan kita ni hidup sebagai orang Islam Mesti makan cara Islam Minum cara Islam Berhibur cara Islam Berpakaian cara Islam Bekerja cari Islam Bercakap cari Islam Sebab din itu bukan hanya Membawa masuk agama Dia juga membawa masuk Cara hidup Madinuka Apakah agama dan cara hidup kamu Soalan yang ketiga Man nabi yuka Siapakah nabi kamu Siapakah yang kamu ikut di dunia dahulu Ikut Yahudi ke Nasrani ke Majusi ke Ikut Barat ke Duduk menyembah uh, Apa ni Uh, pandang ke timur, pandang ke barat, pandang ke selatan, pandang ke utara ke? Ataupun rujukan kamu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hidupkan tak sunnah Nabi dan sebagainya. Kalau kita hidup menghidupkan sunnah Nabi, insya Allah boleh jawab soalan ni. Bila ditanya siapa Nabi kamu, siapa ikutan kamu. Kita insya Allah boleh jawab. Kalau kita hidup dengan cara Islam, hidup sebagai orang mukmin dan orang muslim, insya Allah boleh jawab soalan yang kedua. Hal ini sebagaimana hadis yang diriwayatkan daripada al barak bin Azib radhiyallahu anhu katanya. Kami keluar bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam menghantar mayat seorang lelaki daripada Ansar. Maka kami tiba di tanah perkuburan. Pada masa itu kubur sedang digali liang lahatnya. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk dan kami duduk di sekelilingnya. Maksudnya Nabi mengiringi jenazah ke kuburan. Kemudian Nabi pun duduk dan kami pun duduklah bersama. Suasana sangat tenang, seolah-olah ada burung di atas kepala kami. Ha bayangkan ya, nak kata tenang sangat, damai macam ada burung. Dan di tangan baginda terdapat sebatang kayu yang dipukulnya ke tanah. Sambil tu Nabi pegang kayu dipukul-pukul. Suasana damai dan tenang. Kemudian baginda mengangkat kepalanya dan berkata, astauzu billahi min azabil qabri marratain atau salasan. Nabi kata, mohonlah perlindungan daripada Allah daripada azab kubur bagi dia mengucapkan sebanyak dua kali ataupun tiga kali wa qala wa innahu la yasma'u yang bermaksud sesungguhnya dia apabila mendengar tapak selipar meninggalkan kubur maka dikatakan kepada kamu siapa tuhan kamu apa agama kamu dan siapa nabi kamu dan dikatakan hadis ini adalah hadis yang Soheh. Itu soalan yang paling diyakini tiga soalan akan ditanya. Siapa Tuhan kamu? Apa agama kamu? Dan siapa Nabi kamu? Wahai ibu ayah. Wajib ke atas kita dalam setiap rumah mesti ada buku sirah Nabi. Wajib. Menipu kalau dalam rumah kita tak ada buku tentang Nabi tapi mengaku cinta Nabi. Menipu. Sayang Nabi, cinta Nabi. Buku tentang nabi tak ada. Bagaimana nak cinta kalau tak kenal? Sebab itu persiapan menghadapi kematian antaranya adalah baca, dengar. Baca tu sangat penting sebab itu perintah baca pertama sekali wahyu yang pertama. Wahyu pertama, perkataan pertama sebelum perintah solat, sebelum perintah puasa, sebelum perintah menutup aurat, perintah pertama di dalam al-Quran Iqra, bacalah. Bismikal bis Ikra bismi ladzi khalaq dengan nama Allah yang Maha menciptakan. Sebab itu orang yang malas membaca hari ini, malas baca Quran tu satu hal, buku-buku agama pemalas nak baca, maka hiduplah dalam gelap gelita. Hari ini untung sebab saya yang tolong baca. Tapi ni kalau tuan-puan beli belum tentu baca, betul kan? Sebab itu sebenarnya membaca adalah wajib sebab ia adalah perintah ikra bacalah. Nak baca apa sekarang ni? Baca Al-Quran, baca buku-buku ilmiah sebab buku ilmiah seumpama ini adalah syarah kepada Al-Quran. Kita orang yang sangat lemah dari segi kefahaman. Jadi kita perlukan buku-buku seumpama ini untuk memahami sebab adanya penjelasan. Masya-Allah. Okey. Sekarang kita pergi kepada keadaan orang yang dapat menjawab soalan muka dan nakir. Ini adalah daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keadaan orang yang kalau boleh jawab tiga soalan tersebut, kuburnya dihamparkan hamparan daripada syurga. Pertama, yang kedua dipakaikan pakaian syurga, dalam kubur diberikan pakaian yang indah. Yang ketiga, dibukakan pintu menuju syurga. Dah ada pintu untuk menuju ke syurga. Yang keempat, Diharumkan kuburnya dengan bau harumnya syurga. Diluaskan kuburnya sejauh mata memandang. Kuburnya bau wangi dengan bauan wang syurga. Dan luasnya seluas mata memandang. Masya Allah, pihak surau, kita ni nak lancarkan infak ke? Ataupun, yelah mungkin... Saya saya tak pasti mungkin ada ke macam beg beg ke kita nak edarkan masuk dan tabung je. Ha tapi uh, cuba tim kita kalau ada beg kecil-kecil bila kita edar tu dia lain sikit. Kadang-kadang tu jadi jadi uh, tak berapa nampak tabung tu. Kan tak berapa nampak. Tapi, tapi bila bergerak tu ha uh, tak boleh elak walaupun dalam hati jangan sampai, jangan sampai tabung tu kan. Ah <tapi> uh, masya-Allah. Nanti kita lancarkan sebab memang ada kaitan dengan tajuk kita ni. Tuan-puan sekalian, yang kelima didatangkan dengan lelaki berwajah kacak, pakaiannya indah dan wanginya yang harum iaitu amal solehnya. Amal solehnya akan datang dalam rupa lelaki yang kacak, yang berbau harum, berpakaian indah. Ah, ha, mulalah kan orang lelaki kata, "Lelaki ke? Kenapa tak perempuan yang lawa pula yang datang ya?" Kita orang perempuan sukalah sebab yang datang dengan lelaki berwajah kacak Pakaian yang sangat indah, wangi yang harum. Dan itu adalah rupa amal solehnya. Masya Allah. Musimi musiman. Ada tak kat dunia hari ni rumah orang kaya, paling kaya lah di dunia. Dia punya bilik seluas mata memandang. Ada tak? Tak ada. Tak ada. Masuk seluas mata memandang ni macam mana? Kita tengok laut. Tak nampak ujung tu. Itu masuk seluas mata memandang. Tak ada rumah walaupun kaya paling kaya di dunia pun rumah dia besar sampai tak nampak dinding. Mesti nampak juga. Kalau pun ini tandas dia sebab dia rumah orang kaya, ini tandas dia besar ni. Bilik dia sebesar surau ni, tapi tetap nampak dinding. Itu nak disebutkan rumah kubur kita jauh lebih besar, lebih indah, lebih wangi dihamparkan dengan permainan di syurga. Sebab itu Janganlah sedih sangat kalau rumah kita di dunia kecil. Sempit. Kan? Berapa langkah dah sampai ujung. Mengundur-undur dah sampai dinding belakang. Dapur tak boleh masuk ramai. Pujuklah hati kita. Tak apa. Ini bukan rumah sebenar. Lepas ni tak lama dah pindah ke rumah kubur. Sebab itu kena belajar buat perhiasan rumah kubur. Dan antara perhiasan yang akan menjadikan rumah kubur seperti ini adalah Sebagaimana disebut dalam hadis Nabi yang sahih. Nabi SAW bersabda, Iza mata bini Adam bila mati anak Adam. In qata'u amaluhu illa min salas terputus segala pahala amalnya kecuali tiga. Yang pertama, Sadaqatun jariyatun. Jariyah maksudnya berlari. Berlari. Maksudnya, pahala sedekah jariyah ini, pahala tu kalau berjalan macam Nampak benar pahala Dari sikit oh, Soalan macam tu Kalau jalan tu kan macam lambat Pahala nak datang Tapi sadakah jariah ini Pahala yang datang berlari Jariah Bak cari dalam kamu bahasa Arab Maksud dia berlari Maksudnya lajunya dia mengalir Pahala sadakah ini Yang ni takkan putus Walaupun lepas mati Duduk diam-diam dalam kubur Tak boleh nak pergi mana-mana tetapi pahala berlari masuk laju. Yang kedua Nabi sebut al-ilmu yuntafa'u bi ilmu yang bermanfaat. Dan yang ketiga wa waladun salih an lah. subhanallah. Saya sebenarnya nak ucap terima kasih. Ini kita buat live percubaan kita di TikTok. Saya main TikTok juga ya. Kepada yang bagi diamond. Sahabat-sahabat yang bagi star di FB terima kasih. Semua itu infak kepada gerak kerja amal dan kerja dakwah kan adalah beribu-ribu dia orang bagi star. Star-star tu majik yang saya selalu ucap terima kasih, terima kasih tu. Ramailah yang pula bagi emoji star. Bukan gitu ya. Ha, berbanyak-banyak bagi emoji star, star, star. Biasa kuliah tu setengah kuliah orang bagi 20,000 star, 30,000 star, pernah 40,000 star. Satu star itu mewakili 20 sen. Dia 5 sen dolar, 20 sen Malaysia. Ada orang terus bagi 500 sah. Tak tahu berapa jumlah. Allahu Akbar. Dan kami bila masuk duit tu, masuk banyak juga Alhamdulillah. Itu yang kami pulangkan kembali buat kerja dakwah, buat kerja amal. Jadi terima kasih ya sahabat-sahabat sekalian. Okey, Masya Allah. Ha, uh, Okey. Ha, lawa bag. Ha, dua je. Ya. Yeah. Oh, yang kat luar ya? Kat luar. Okey. Uh, jangan lancar lagi. Kita bagi semangat dulu. Haa. Huh. Yang ketiga, doa anak soleh yang mendoakan. Ada orang tak ada anak. Tuan puan sekalian, jamin tak lepas kita meninggal anak akan doakan kita. Kita boleh jawab insya-Allah. Mungkin sebulan doa lagi, lepas setahun, seminggu sekali, mau hari-hari mungkin tidak. Dah sibuk dengan kehidupan sendiri. Ilmu yang bermanfaat, kita tak tahu mana ilmu kita. Tetapi yang pertama disebut dalam hadis ini sedekah tunjariah adalah sedekah yang pahalanya mengalir antaranya infak dan wakaf kita kepada rumah Allah yang kita dengar tadi imam kita melalui wakil masjid sebut dalam proses nak bina itu nak bina ini maksudnya harta itu akan kekal pada binaan-binaan surau ini. Insya-Allah surau ini akan kekal sampai hari kiamat. Masa tu kita telah mati tapi pahala mengalir umpama berlari masuk ke dalam kubur kita. Ketika kita nak masukkan duit di dalam sarung ini, dek kejap dek. bek ni. Meh meh meh. Lawa bek ni ha. Bek Ustazah Asma Harum lah pula ya, Ustazah Asma Harum kan. Nanti beli kat luar ya, kan nanti ada orang berkenan tu ambil dengan duit-duit kan. ada warna coklat, ada warna hitam masya-Allah. Ketika masukkannya, Jangan sekali-kali membayangkan duit kita semakin kurang. Orang yang bijak dia banyak gunakan duit dia untuk dirinya iaitu sedekah. Masa masuk bayangkan akan masuk ke akaun kubur kita bukan kubur orang lain ya. Dan itulah hak milik kita yang sebenar apa yang kita sedekah. Sebab ia akan kekal selama-lamanya sampai ke syurga. Tapi apa yang kita beri pada orang lain tu itu dah jadi bertukar milik pada orang lain. Langsung tadi nanti tak ada orang beli barang yang kami bawa kan. Masya-Allah, seimbang-seimbanglah tiba-tiba pujuk macam tu kan. Masya-Allah. Nah, sebutnya muslimat, muslimin sekalian, ada orang kata macam ni, ustazah yang penting ikhlas kan. Jadi ikhlas saya singgit, kalau bagi lebih tak lena tidur malam tu. Ikhlas ni sebenarnya memberi yang terbaik. Ada orang kata kan Masya Allah Yang penting ikhlas kerana Allah Bimbang kita beri tu bukan kerana cinta pada Allah Tapi cinta sangat duit sampai beri singgit je Ustazah saya orang susah Sebab itu terus susah tu no? Sebab terlalu besar cintakan duit Ada orang tu dia belajar apa Dia naikkan nilai sedekah RM5 Lama-lama dia hilang cinta RM5 Dah rasa tak ada apa-apa Rizki pula bertambah Dia naik lagi nilai sedekah RM10 Mula-mula menggeletar juga Malam tu teringat-ingat -ingat kenapa diberi RM10. Tapi lama-lama hilang cinta pada RM10. Allah jadikan dia. Sebab rezeki dia pun makin bertambah. Akhirnya naikkan lagi RM20. Ramai orang melakukan sedekah tapi iman dia tak naik. Sebab dia memberi di jalan Allah. Bahkan dia kedekut dengan diri sendiri. Sebab duit itu tak ke mana. Untuk diri sendiri. Akhirnya dia tidak meningkatkan kualiti iman ketika bersedekah. Jadi sekurang-kurangnya berilah satu jumlah yang kita rasa sayang. Saya nak tanya singgit kalau kita bagi. Bukan saya nak lekeh singgit ya. Sazah ni bagi orang susah singgit tu tinggi. Tapi saya jumpa orang susah kalau singgit hilang cari tak? Menggagau tak cari? Tolong-tolong je anak cucu semua cari duit one singgit. Hei lewan. Saya boleh ganti lah. Orang tak cari singgit hilang tak cari. Kita pun tak pandang singgit. Tapi itu yang kita beri. Lepas kita ikat kata ikhlas. Yang penting ikhlas. Bagaimana Allah nak pandang nilai sedekah kita. Kita seolah-olahnya menipu daya diri sendiri. Kalau hilang RM50 cari tak? Mesti cari. Cakir lutut pun gagah tu. Belek situ, belek sini. RM50? Masya Allah. Buat solat hajat. Okey, jadi. Insya Allah dengan lafaz yang mulia. Bismillahirrahmanirrahim kita melancarkan tabung infak sedekah jariah untuk pembinaan dan pengimarahan surau yang kita berada saat ini. Insya-Allah. Sambil tu kita berselawat sikit ya. Okey, tak apa kamu tak payah gerak, kamu edar je. Ha, mungkin beg besar ni pun tak muat ni. Mungkin ada yang lorokkan gelang, kan cincin, rantai. Ha, jangan laju-laju sangat. Ha, masya-Allah. Ada yang masuk satu satu beg terus kan. <laughs> Subhanallah. Mudah-mudahan yang letakkan emas tu Allah gantikan bergunung emas di akhirat pula. Senang je sebenarnya nak luruk cincin lah paling senang. <laughs> Subhanallah. Kalau betul esok, kalau esok datang alamat hari ni malaikat kalau malaikat uh, malaikat maut dah datang, makcik esok ya tarikhnya, oh luruk habis ni. Ah, ha, tapi rasa umur panjang lagi kan. Masya-Allah. Okey, selawat sikit. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمسٌ، أنت بدرٌ، أنت نورٌ فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور، صلى الله على محمد، Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli wa sallim wa barik alaih Kita dah pukul 10 Kita kena tutup dah kuliah kita Tadi kita sebut gambaran kubur bagi orang yang beriman Tetapi sedikit saja Ha bergebut tu beg tu ah. Subhanallah sabar-sabar buat bertenang. Ada yang kata saya belum lagi. Ha. Masya-Allah alhamdulillah semua bersiap sedia untuk menyiapkan rumah kubur masing-masing. Keadaan orang yang tidak dapat menjawab soalan mungkar dan nakir dipukul dengan pukulan yang menyakitkan sehingga teriakan didengar seluruh makhluk kecuali jin dan manusia. Tetapi binatang semua dengar. Burung berterbangan dengar, ikan di lautan dengar, yang tak dengar jin dan manusia saja. Kerana kuatnya dia bertempit. Kita kalau marah anak, bebel jingan sebelah tak dengar. Tak boleh nak tahu kuat macam mana. Kuburnya didatangi bahan daripada api neraka. Dipakaikan pakaian daripada neraka, dihamparkan dengan hamparan daripada neraka, dibuka kepadanya pintu menuju ke neraka, dihimpit kuburnya sehingga tulang rusuknya bersilap. Baiklah. Jadi kesimpulan, walaupun sebenarnya banyak lagi ilmu yang sangat penting untuk kita tahu, apakah amalan lain untuk menghadapi, kita sebutkan dua perkara. Yang pertama, kalau siapa yang dah ada buku saya, ni ni buku pertama Ustazah Asma Harun kan, dan kita memang ada jual, kita ada bawa, Sahabat Dunia dan Akhirat. Ibu-ibu, musim-musiman, saya ni nak jadi sahabat Tolong jangan anggap saya guru, saya bukan guru. Saya tak ada ilmu. Saya cuma perantaraan sampaikan ilmu. Yang saya baca semuanya ditulis oleh alim ulama. Saya tak ada ilmu. Tetapi Allah izinkan saya ada kemahiran untuk bercakap dan orang nak dengar. Boleh bercakap tu je, ilmu tak ada. Jadi saya penyampai. Tetapi saya nak jadi sahabat kepada ibu musim musimah sekalian sebab sahabat boleh tolong sahabat di akhirat kelak itu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana sabda Nabi apabila penghuni syurga beratur nak masuk syurga lalu mereka berkata kepada Allah ya Allah mereka itu mereka ahli syurga ni nak masuk syurga dia tunjuk mereka itu ya Allah kawan-kawan ku sahabatku yang dulu solat sama puasa sama haji sama maksudnya sama-sama buat amal ibadah. Mereka itu sahabat-sahabatku. Lalu Allah berkata, Allah berfirman, "Sekarang tariklah sahabat-sahabatmu itu ahli neraka yang telah ketika itu telah pun terbakar seolah-olahnya dah pijak neraka, dah dah masuk dah kaki tu." Allah berfirman, "Tarik. Carilah mana sahabat-sahabatmu yang sama-sama buat ibadah untuk sama-sama masuk ke syurga." Sebab apa? Sahabat ini ia sangat dekat. Kalau anggap saya guru macam ada gap kan? Kalau adik anggap kakak ada gap, suami isteri kalau tak jadi kawan dia ada gap. Sebab itu boleh jadi suami isteri yang boleh jadi sahabat. Isteri boleh tegur suami, suami boleh tegur isteri. Sebab jadi kawan rapat. Ibu dengan anak kalau jadi kawan, anak tu mudah nak luah perasaan. Tapi kalau ibu ni dominan sangat, anak jawab sikit. Menjawab. Ya. Ini, ini. Anak tak rasa kita kawan. Sebab itu perlu kita jadikan suatu hubungan tu umpama seperti sahabat. Dan ini di antara kaedah untuk masuk syurga, banyakkan sahabat dunia dan akhirat. Kat dunia bersahabat, kat akhirat bersahabat. Sebab itu saya namakan buku ini sahabat dunia akhirat. Cuma nak minta tengok pada tajuk yang terakhir, iaitu, Masya Allah, penyelamat daripada azab kubur. Muka surat 161. Saya tahu ramai dah beli buku ni. Yang saya dok tunjuk pasal alam barzah ni tak ada. Sebab Jabatan Mufti uh, apa ni tim uh, Dr. Zulkifli Abakri ni dia buat e-book. Jadi pergi dekat uh, cari Facebook tajuk Maktabah Al-Bakri. Kat sana boleh beli murah saja. Saya rasa dalam RM10 ke RM20 macam tu. Ha, jadi Dah beli tu saya print sebab saya nak baca. Saya sakit mata kalau baca kot telefon. Tapi untuk diri sendiri je lah. Tak boleh pula dah print jual pula. Ha, itu salah dari segi undang-undang dan berdosa lah. Jadi buku ni tak ada dijual. Cuma saya nak bincang dengan tim mereka kami nak cetak. Kami tanggung semua kos sebab kita kan susah sikit nak baca kot telefon. Nak download e-book pun tak kerti. Ya? Ha. Saya pun tak kerti saya tak pernah beli e-book. Okay. Disebut di dalam bab yang ke-44 ni, Masya Allah. Ini penutup dan ibu-ibu. Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, Sekumpulan sahabat Nabi telah mendirikan khaymah di atas kubur dan mereka tidak mengetahui bahawa di, satu, di situ terdapat sebuah kubur. Sahabat Nabi ni dia bina khaymah. Tak tahu pun dia bina khaymah atas kubur. Lalu mereka mendengar ada suara daripada kubur membaca surah al muktabarokal ladzi bi sehingga habis kalau kita dengar suara bawah daripada tanah baru saja tabarokal ladzi lagi dah cicit kan tapi mereka ni berdiam di situ surah ini dibacakan daripada suara kubur sampai habis dibacakan kemudian mereka yang ini sahabat datang kepada nabi sallallahu alaihi wasallam seraya berkata wahai rasulullah Sesungguhnya aku telah mendirikan khemah di atas kubur yang aku tidak mengetahui akannya dan aku terdekat terdengar di dalamnya seorang membaca surah Al-Mulk sehingga tamat. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Hiyal mani'ah, hiyal munjiyah, tunjihi min azabil qabr." Nabi kata, "Sesungguhnya surah Al-Mulk itu adalah satu penghalang, suatu penyelamat." daripada azab kubur. Jadi jangan tinggalkan baca surah Al-Mulk pada setiap malam. Dalam hadis sahabat Nabi Ka ataupun hadis Aisyah menceritakan Nabi tidak akan tidur melainkan baca surah Al-Mulk dan baca surah As-Sajadah. Jadi kalau betul kita nak kubur kita selamat daripada azab maka jangan tinggal membaca surah Al-Mulk sebelum tidur. Insya-Allah alhamdulillah muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian Mudah-mudahan apa yang kita kongsikan pada malam ini memberi manfaat. Terima kasih yang mengikuti kuliah melalui IG. Yang melalui FB tadi 4,000 lebih campur semua dalam 6,000. Masya Allah 6,000 ke 7,000 macam itulah. Yang tak dapat hadir tapi hadir di alam maya. Yang hadir di sini lebih kurang dalam 60,000 ni. Lebih kurang kan kalau kira-kira ni. Kalau ulang 10,000 kali lah kira. Dia jadilah 60,000 tu kan. Ha, Masya Allah. Mudah-mudahan dipenuhi dengan para malaikat rahmat yang mendoakan kita tanpa henti. Mudah-mudahan kita pulang yang sakit diberikan kesihatan. Yang sempit diberikan ke lapangan. Yang mencari jodoh ditemukan. Yang menunggu kelahiran anak, mengandung, nikah dah lama tak dapat anak Allah kurniakan rezeki. Sebab memang mendatangi rumah Allah dan juga berdiam di rumah Allah lalagi majlis ilmu diadakan dan sebagainya. Dalam perjalanan tu saja Nabi kata digugurkan dosa, diangkat darjat. Dan diberikan pahala-pahala sadaqah. Subhanallah, Alhamdulillah. Saya mohon maaf, salah dan silap. Saya ucap terima kasih kepada pihak penganjur. Terima kasih kepada semua yang hadir dekat dan jauh. Saya sayang semua selaku sahabat kepada sahabat kerana Allah, kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salinglah mendoakan ya sebab doa itulah pengikat kita walaupun di dalam keadaan yang sembunyi. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.